Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang. Okay, di sini saya ingin mengambil kesempatan untuk berkongsi temu bual saya bersama pesakit saya, iaitu seorang pesakit bina transplant ataupun pemindahan buah pinggang. Okay, kita berkenalan sekejap boleh? Okay, siapa nama ni? Muhammad Fadran Zwa. Okay, bila membuat pembedahan transplant? 2009. Okey, siapa penerima buah pinggang untuk pembedahan tadi? Mak. Siti Norfa. Siti Norfa. Okey. Jadi dah buat transplant lebih kurang 11 tahun ya. Boleh tanya sekarang Fazrin buat apa ya? Sekarang bekerja. Bekerja sebagai? Sebagai anggota APM. Anggota APM. Okey. So, apa tugas Fazlin sebagai anggota APM? Saya pernah dapat tugas jaga pusat kuarantin, kes apa banjir. Okey. So, baru-baru ni saya difahamkan yang Fazlin menjaga pesakit COVID dia di pusat kuarantin. Dekat mana dia? Dekat Travelodge City Center. I see. Okey. So, untuk jaga pesakit COVID, Fazlin juga sebagai frontliner kan? Ha. So, dah dapat vaksin belum? Saya dah dapat. Oh, okey. Bagus, tahniah. So, boleh tak kongsi pengalaman mendapat vaksin pertama dan vaksin kedua COVID? Vaksin pertama saya, lepas minggu pun saya demam. Lepas tu vaksin yang kedua? Vaksin kedua, 14 bulan 4. Ha. Okey. So, macam mana yang ada apa-apa tak yang yang berlaku lah masa perasaan untuk dapatkan vaksin tu macam mana? Oh, first awal-awal tu takut juga. Okey. Tapi bila dah ambil, dah tahu ada orang terangkan, dah tak ada rasa gemuruh sini. So ada tak kali dapat macam demam ke ataupun hulur badan ke selepas vaksin yang pertama? Vaksin yang pertama, lenguh tangan lah belah yang kita ambil cucuk vaksin tu. Okay. Lepas tu, lepas minggu saya demam, itu pun 2 hari je. Okay. Lepas tu dah tak ada, dah okay. Okay. Vaksin yang kedua, okay. Tak ada apa-apa, tak ada apa-apa simptom. Cuma lenguh tangan je. Cuma lenguh tangan, okay. So, kiranya dah minggu lebih lah kan, vaksin yang kedua ni kan? Alright, so so far lepas dah penuhi vaksin, Fazlin rasa macam mana? Boleh bertugas macam biasa ke ataupun? Rasa okey, sehat macam biasa je, normal. Tak ada apa-apa perbezaan lah? Tak ada apa-apa perbezaan. Okey, okey. Alright, bagus. So, terima kasih kerana berkongsi pengalaman Fazlin yang dapat vaksin COVID-19 dan doktor mengharapkan terus maju jaya lah ya dalam kehidupan Fazlin. Okey. Ada apa-apa yang Fazlin nak berkongsi dengan dengan rakyat lah yang siapa-siapa dengan pesakit transplant ke atau pesakit buah pinggang yang mendengar video ni? Pasal COVID-19 apa ni? Pasal vaksin COVID-19. Jangan mudah percaya dekat isu-isu semasa lah. Ambil je vaksin tu, tak ada kesan apa. Okey, alright. Okay. Itu saja. Sekian terima kasih kepada Adik Fazlin dan juga kerana mendengar sedikit sebanyak pengalaman Fazlin yang mengambil vaksin COVID-19 sebagai pesakit penerima buah pinggang ataupun renal transplant. Terima kasih. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada Encik Muhammad Fazlin Anwar kerana telah berjaya dapat 2 dos vaksin dan tidak ada masalah. Beliau seperti yang telah dikatakan tadi adalah pesakit penerima transplant atau buah pinggang daripada ibu kandung beliau dan seorang frontliner juga. Jadi mari kita doakan semoga dipermudahkan urusan beliau dan juga dikurniakan kesihatan yang baik. InsyaAllah. Dan untuk mengikuti
info-info atau maklumat-maklumat terkini tentang vaksin COVID-19, saya ingin mengajak kesemuanya untuk mengikuti Facebook kita, iaitu Facebook My Buah Pinggang, juga akaun Twitter dan akaun Instagram yang membawa title ataupun nama yang sama, iaitu My Buah Pinggang. Sementara itu, saya ingin mengingatkan semua akan kekalkan SOP yang telah ditetapkan, ya, dan jaga diri anda dan lindungi diri anda dan lindungi keluarga anda juga. Dengan itu, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum.